Salam sejahtera penonton-penonton siri kuliah ini. Hari ini kita akan lihat beberapa ideologi yang memang tersebar luas dan kita akan lihat ciri-ciri ideologi berkenaan. Untuk melihat ciri-cirinya, kita akan letak ideologi-ideologi utama dalam satu spektrum ataupun dalam satu barisan. Dan kita akan beri sedikit uh, penjelasan kenapa ideologi-ideologi tersebut diletakkan dari uh, dari sudut kanan ke sudut kiri. Pada amnya, ideologi-ideologi yang terdapat di dunia, terutamanya di kalak yang yang kerap dibincang oleh pengkaji sains politik, dapat diletakkan dalam satu urutan urutan ini dipanggil sebagai urutan spektrum kiri kanan. Pada amnya, ideologi yang tidak banyak menaja perubahan sistem yang sedia ada dianggap ataupun diklaskan sebagai ideologi konservatif dan ia diletakkan di sayap kanan seperti yang kita saksikan dalam spektrum ideologi ini sebelah kanan adalah parti-parti yang tidak ataupun sebelah kanan adalah ideologi-ideologi yang tidak suka diperkenalkan perubahan kepada apa yang sedia ada yang terlalu tegas dalam pendirian dipanggil sebagai reactionary terutama sebarang penurup, sebarang perubahan berlaku kepada keadaan yang sedia ada tapi pada amnya konservatif juga kerap kali dilingkungkan dalam kumpulan kanan kerana mereka juga tidak mahu perubahan yang diper, perubahan yang maksud saya perubahan diperkenalkan kepada keadaan yang sedia ada. Kalau konservatif diletak di sebelah kanan pendirian moderate diletak di pertengahan. Liberal dan radikal sebelah kiri dan nanti kita akan saksikan dalam satu lagi uh, slide macam mana kedua kedua uh, dua ideologi, dua ideologi yang terkemuka diletak dalam urutan ini pada amnya yang liberal demokrasi diletak sebelah kanan menandakan dia satu satu corak yang kanan itu biasanya dikatakan baik bukan jadi diterima sebagai yang baik ini terpulang kepada siapa in, yang interpretasikannya kalau dia pegangan kepada liberal demokrasi dia akan kata dia baik bukan berbanding dengan orang yang berlainan dengan dia jadi liberal demokrasi biasanya diletak di sebelah kanan reactionary conservative moderate semua ini di sebelah kanan boleh dikatakan Reactionary, reactionary, conservative, moderate dan liberal diletak sebelah kanan Manakala yang radical dan yang bercorak sayap kiri Ataupun yang komunis diletak dalam sayap kiri Berbanding dengan golongan konservatif yang nak kekalkan sistem ataupun keadaan yang sedia ada Sama ada yang sosial, ekonomi, politik yang sedia ada Golongan radical ingin perubahan macam mana perubahan mereka hendak sistem yang sedia ada ditukarkan sama sekali mereka lebih menaja tindakan revolusioner bagaimanapun mereka sama dengan golongan uh, uh, konservatif ataupun golongan uh, sayap kanan dari segi mengutamakan kesamaan mereka juga uh, mereka juga uh, nak samaratakan masyarakat Ha, mereka nak tukar sistem yang sedia ada nak samaratakan masyarakat dan membagi semua lapisan masyarakat hak yang sama jadi secara amnya kita letak kita letak kumpulan-kumpulan ataupun golongan yang menaja perubahan yang radikal perubahan yang revolusioner kepada sayap kiri dan dan golongan yang nak kekalkan sistem sosial politik ekonomi yang sedia ada pada tahap atau pada kumpulan kanan dan di tengah-tengah diletakkan kumpulan moderate nah kumpulan moderate mereka di samping suka di samping sokong sistem yang ada ya sistem yang sedia ada mereka juga hendak perubahan yang diperkenalkan secara berperingkat-peringkat sesuai dengan keadaan dan sesuai dengan keperluan sezaman. Jadi mereka biasanya hendak satu-satu pendekatan yang boleh dikatakan sederhana dari segi mencapai wawasan-wawasan negara. Dalam dewan perundangan Perancis di mana idea sayap kanan sayap kiri telah wujud sayap kiri satu masa dahulu ya memang ini berlaku terutamanya masa uh, masa revolusi uh, masa revolusi Perancis kita dapati golongan yang menentang sistem raja uh, barat agama dan tuan tanah mereka duduk sebelah kiri macam saya jelaskan mereka duduk sebelah kiri kerana di sanalah letak pintu-pintunya jadi kalau raja nak tangkap dia atau pasukan tentera dihantar untuk tangkap mereka yang membantah mudah mereka lari. Ya, itu sebab mereka selalu duduk di sebelah kiri. Yang moderate yang tidak suka tidak sokong penggulingan sistem raja maupun yang nak sistem di uh, sistem diubah secara berperingkat-peringkat telah duduk tempat tengah. Ya. Dan gulungan konservatif terutamanya badan agama tuan tanah dan sebagainya mereka telah duduk di sebelah kanan. Maka inilah detik-detik permulaan kanan yang konservatif, tengah yang moderate dan kiri yang radikal. Dan ketiga-tiga pihak ini dalam dewan perundangan juga bersaing. Terutamanya dalam menaja dasar-dasar yang mereka inginkan dan seperti mana kita kita telah saksikan dalam uh, seperti mana telah kita bincangkan, uh, akhirnya yang jaya adalah golongan moderate dengan golongan radikal. Ya, mereka lah yang jaya menggulingkan sistem raja di Perancis. Dan apa apa saja pendapat yang mereka ketengahkan dalam dewan dewan uh, majlis majlis perundangan juga mendapat perhatian rakyat Perancis. Jadi rakyat Perancis juga boleh dikatakan uh, beraliran sama ada radikal sama ada moderate sama ada yang konservatif. Memandang sistem konservatif, memandang puak konservatif enggan setuju perubahan-perubahan yang yang perubahan-perubahan politik terutamanya dari segi pemindahan kuasa kepada rakyat, maka makin lama makin ramai rakyat memberi sokongan kepada golongan moderat dan golongan sayap kiri uh, sayap kiri iaitu golongan radikal dan pengikut-pengikut pula sekarang dicap ataupun digelarkan sebagai yang sayap kiri yang paling radikal yang nak tukar semua dan yang moderate, yang nak uh, mufakat mengenakan perubahan secara berperingkat dan golongan yang enggan menyetujui uh, perubahan kepada golongan Konservatif. Jadi kita ada tiga, konser, tiga kumpulan yang wujud, uh, tiga kumpulan yang wujud, kumpulan konservatif, kumpulan uh, pertengahan, itu kumpulan moderate dan kumpulan uh, radikal. Lama kelamaan penjelasan ataupun pengelasan yang saya kata tadi, pengelasan yang saya kata tadi, sudah menjadi biasaan di negeri Perancis dan ia juga merebak ya pengaruhnya juga terasa di negara-negara lain di mana juga wujud tiga tiga puak yang saya kata tadi di britain seperti kita telah saksikan di dalam glorious revolution ada pihak yang nak kekalkan sistem raja mutlak atau nak mengekalkan kuasa raja berbanding dengan kumpulan yang nak kuasa lebih banyak kepada rakyat jelata jadi kumpulan yang nak lebih banyak kuasa kepada rakyat jelata dipanggil liberal, kemudian mereka tubuhkan parti liberal manakala yang konservatif menubuhkan parti konservatif. Ini kita lihat di negeri Britain. Tapi di apa pengalaman negeri Perancis juga merebak kepada banyak negara yang lain. Tambahan pula, sesiapa sahaja yang berpendirian sederhana. Kadang-kadang dia boleh jadi konservatif tapi dia ada uh, pendirian sederhana dia dipanggil sebagai liberal. Dan sesiapa sahaja, sesiapa sahaja yang menentang corak pemerintahan dan menentang apa yang sesiapa sahaja yang menentang atau yang nak perubahan menyeluruh, dia dipanggil sebagai sayap kiri, gulungan sayap kiri. Apa yang jelas setakat ini tak ada satu tafsiran tentang apa yang konservatif apa yang moderate dan apa yang dianggap sebagai liberal. Pada amnya, ideologi liberal dia muncul secara berperingkat-peringkat. Terdapat beberapa pemikir politik yang telah kaji sistem politik yang sedia ada di Eropah pada ketika itu seperti mana kita semua tahu ia dikuasai oleh sistem raja mutlak mereka juga Mau Inginkan Sistem Raja Mutlak Dan juga Masyarakat yang bercorak Feudal ini Mengalami perubahan Ya Mereka Tidak suka Sistem Politik Ekonomi Dan sebagainya Dikuasai oleh Satu gulungan Yang Megang nilai-nilai tradisional Memandang perubahan sosial Yang begitu luas Begitu Menyeluruh berlaku Di Eropah Semasa Revolusi industri Dan seterusnya kebanyakan pengikut ideologi liberalisme merupakan golongan komersial yang baru. Mereka sama ada tuan tanah ataupun pengusaha-pengusaha kilang, pengusaha-pengusaha perniagaan dan sebagainya yang hendak hak-hak diberi kepada mereka. Ya? Jadi mereka adalah golongan kelas komersial dan juga mereka dapat sokongan daripada kelas pertengahan yang pada ketika itu mula muncul. Now, terdapat satu jalan untuk mengatasi pengaruh dan penguasaan golongan penguasa tradisional. Iaitu melalui penguasaan golongan baru ini, golongan liberal ini dalam parlimen. Macam saya kata tadi, bila ada puak yang nak datangkan perubahan, mesti ada golongan yang nak tahan supaya tiada perubahan. Dan yang lawan golongan liberal ini yang nak perubahan, yang nak peluang, yang nak kuasa di Dewan Perundangan adalah golongan konservatif. Golongan konservatif di Britain kebanyakan mereka adalah tuan tanah, feudal lords ya. Dan mereka menguasai Dewan House of Lords dan pada ketika itu Dewan House of Lords adalah dewan yang membuat kebanyakan undang-undang bagi negara England dan Dewan Dewan Rakyat walaupun uh, walaupun diwujudkan tapi segala undang-undang yang dibuat oleh Dewan Rakyat uh, House of Commons boleh dibatalkan dan pernah dibatalkan oleh House of Lords yang dikuasai oleh golongan elit traditional ataupun uh, golongan konservatif itu dan juga ada badan agama yang juga sepakat dengan golongan aristokrasi dan mereka masing-masing mempertahankan uh, nilai yang ada corak pemerintahan yang ada dan juga susunan masyarakat yang sedia ada. Satu lagi ideologi yang muncul dalam abad ke-18 adalah ideologi sosialisme. Seperti mana kita telah kita uh, kita telah uh, kita telah, uh, kita telah uh, macam macam yang dibincangkan dalam kuliah yang sudah kita lihat bahawa golongan sosialis ini lebih prihatin kepada masalah yang dihadapi oleh golongan pekerja dan ada beberapa ramai pemikir-pemikir yang beri perhatian kepada golongan pekerja, golongan petani, golongan kaum wanita dan kanak-kanak yang merana kerana sistem kapitalisme, sistem uh, sistem ekonomi yang baru uh, kerana kerana mereka dapat kesan negatif daripada sistem ekonomi yang baru diperkenalkan itu. Walaupun ada banyak peluang pekerjaan, tapi peluang pekerjaan uh, tuan yang menguruskan kilang-kilang ini tidak memberi upah yang lumayan. Mereka juga mengenakan masa kerja yang lebih lebih panjang dan juga kanak-kanak dan ibu kanak-kanak uh, dan wanita juga dikerah untuk bekerja dalam kilang dengan gaji yang begitu rendah sekali. Oleh kerana ideologi yang dimajukan oleh golongan sosialis, ya, di peringkat awal ini ideologi sosialisme ini masih dalam percubaan, boleh dikatakan masih dalam proses eksperimentasi, ya, masih dalam proses percubaan. Bagaimanapun, tumpuan pemikiran sosialis ini adalah terhadap golongan yang teraniaya ataupun golongan yang tidak dapat layanan yang sepatutnya maka makin lama mereka mendapat sokongan golongan-golongan pekerja ada tuan ada pengusaha-pengusaha kilang yang beri perhatian kepada kebajikan golongan pekerja tapi kebanyakan uh, tuan yang memiliki kilang mencari keuntungan saja dengan peredaran masa terutamanya dalam lap uh, penghujung abad ke-19 uh, telah wujud beberapa pertubuhan yang memperjuangkan fahaman sosialis dan juga parti-parti politik yang mem, yang juga uh, menyuarakan kehendak-kehendak golongan pekerja dan dengan itu mereka juga lama kelamaan memegang kepada ataupun turut kepada fahaman sosialis menjelang awal abad ke-20an apabila pilihan raya mula menjadi popular proses pilihan raya uh, digunakan untuk mencari, uh, untuk mewujudkan perwakilan bagi semua lapisan masyarakat maka tiga-tiga parti yang saya kata tadi tiga aliran tadi juga bertukar corak bertukar perjuangannya dari pertubuhan menjadi satu pertubuhan yang lebih jelas iaitu parti politik. Dan jelas sekali dengan wujudnya parti politik yang berpegangan yang berpegangan kepada ideologi-ideologi yang saya maksudkan tadi sama ada konservatif, sama ada liberal ataupun yang sosialis maka telah tercetus satu persaingan, satu peperangan boleh dikatakan di antara parti-parti yang berlainan ideologi. Persaingan ini juga makin lama menjadi makin tegang. Uh, telah wujud parti-parti yang berpegangan radikal sama sekali macam parti komunis uh, dan parti yang moderate sikit adalah parti sosialis dan sebagainya tapi parti komunis dan parti buruh dan parti sosialis ini merupakan parti-parti yang memperjuangkan golongan yang ah uh, uh, golongan yang berpendapatan rendah, golongan pekerja dan sebagainya. Jadi makin lama Parti yang bercorak sosialis, parti yang uh, memperjuangkan ideologi komunis, dan parti yang namakan dirinya sebagai parti buruh, nyata sekali parti buruh berarti dia mewakili kaum buruh lah ya. Jadi parti-parti macam ini makin lama makin kuat mendapat sokongan daripada rakyat dan dia menjejas ataupun mencabar golongan konservatif itu. Dan dengan itu juga kita dapat lihat di Britain misalnya di, di Perancis dan beberapa negara Eropah yang lain di mana dewan perundangan menjadi tempat penguasaan parti sama ada parti sosialis buruh dan parti komunis ideologi konservatif juga tidak undur diri ya mereka pun mereka pun cabar ya mereka cabar penguasaan parti-parti-parti yang aluan kiri ataupun parti yang uh, sosialis tadi yang saya maksudkan tadi uh, buruh, uh, maupun sosialis dan komunis dan mereka juga telah mendapat uh, mengusahakan uh, berusaha untuk mendapat sokongan dan memang mereka lebih lebih uh, mendapat sokongan daripada kaum elit tradisional dan oleh kerana kaum elit tradisional kaya jadi mereka dapat membiayai parti-parti yang bercorak konservatif di Britain uh, di Amerika Syarikat misalnya uh, uh, di Britain misalnya kita dapati Pilihan raya semenjak ia diperkenalkan secara popular ya pada penghujung abad ke-19 dan seterusnya nyata sekali persaingan adalah di antara parti, komunik, eh, parti konservatif dan parti liberal dan kemudian parti buruh ya pada awal peringkat awal ia persaingan di antara parti konservatif nyata sekali berpegangan kepada ideologi konservatif parti liberal yang terdiri dari anggota yang moderat dan liberal dan parti haluan sosialis ya tapi parti haluan sosialis parti buruh dia muncul dengan baik ya dengan dengan uh, uh, dia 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 berpengaruh ya boleh dikatakan dia berpengaruh uh, terutamanya dalam tahun 30-an dan seterusnya di Amerika Syarikat parti uh, parti demokrat dan di Kanada parti liberal ia mempunyai anggota-anggota daripada berbagai uh, pelbagai aliran ya macam saya kata tadi konservatif uh, maupun uh, maupun moderate dan liberal tapi boleh dikatakan secara amnya uh, di Amerika Syarikat parti demokrat disertai oleh golongan moderate dan yang liberal Uh, di Kanada parti liberal nyata sekali mempunyai anggota daripada parti liberal. Apa yang berlaku di Eropah Barat sedikit beza. Walaupun kebanyakan parti sosialis, uh, uh, sorry, uh, kebanyakan parti sosialis uh, mereka sendiri berbeza daripada parti sosialis yang radikal boleh dikatakan sebagai parti uh, um, parti yang bercorak radikal lah berbanding dengan parti sosialis yang mempunyai unsur uh, kesederhanaan ya jadi parti sosialis sendiri telah berpecah kepada dua aliran ya kita akan bincang kemudian uh, kebanyakan parti di Eropah mereka telah lembutkan dia punya pendirian ya dia walaupun dia sosialis ingin perubahan tapi dia tidak Nyata tidak memperjuangkan perubahan yang radikal. Dia melumbutkan. Dia punya pendirian, perjuangan dan kita lihat ini ternyata di Perancis di mana kita ada parti Sosialis dan di negeri Jerman kita ada parti Demokrat sosialis, Sosial ya, yang masih wujud di negeri Perancis dan Jerman. Tambahan pula di samping itu kita boleh kita juga boleh lihat conservative conservatism conservative sebagai satu ideologi juga menjadi radikal ya saya kata radikal kerana dua parti di negeri kerana parti Nazi di negeri Jerman dan parti fasis di Itali telah mengakibatkan perjuangan mereka ideologi yang mereka pegang itu telah tercutus Perang Dunia II Tak salah kalau saya kata macam tu ya Bagaimanapun kita lihat Konservatism keterlaluan konserv Konservatism yang radikal uh, Pada hari ini telah ditolak Dan terutamanya kerana Apa yang terjadi di negeri Jerman dengan negeri Itali ya. Jadi orang pengikut-pengikut uh, Konservatif -pengikut radikal itu tak mau ya. Uh, mereka lebih uh, memilih Konservatif yang kurang radikal, konservatif yang sederhana, ya? hinggakan istilah baru telah diwujudkan, neo conservatism, conservatism baru. Ya, kita akan lihat kemudian. Di samping itu kita juga nampak komunisme pun, walaupun popular pada tahun-tahun uh, 40-an, 50-an sampai tahun 90-an. Hari ini, socialism radikal iaitu komunisme ala Marx Leninisme sudah pun kurang diterima oleh rakyat di seluruh dunia. Yang tertinggal masih tertinggal ada dua negara sahaja negeri China Republik Rakyat China dengan Democratic Republic Korea. Ya, dua negeri saja Korea Utara dengan negeri China saja masih pegang kepada Marxism Leninisme. Di antara dua ini yang paling radikal adalah Korea Utara yang sudah mula ubah pendirian Marxism-Leninism menjadi Marxism-Leninism ala modern negeri China boleh dikatakan Republik Rakyat China lingkupkan dalam Marxism-Leninism ala baru ya sekarang kita tinjau ideologi Leninism sekarang kita tinjau ideologi liberalism istilah istilah liberalism datang daripada bahasa Latin liber yang maksudnya kebebasan dan istilah kebebasan disamakan dengan sifat manusia. Jadi dia kata kalau dia manusia dia mesti berpegangan kepada sifat liberalisme, ya. Dan mereka anggap liberalisme disama artikan dengan kebebasan yang dinikmati oleh manusia amnya. Bagaimanapun istilah liberalisme bukan mudah nak ditarifkan. Masalahnya pelbagai fahaman telah dimasukkan dan dilingkungkan dalam uh, idea liberalisme ini, hinggakan seorang boleh yang, yang di, uh, seorang uh, tokoh pemikir politik dan juga pengkaji politik dan penulis uh, buku uh, sains politik telah mengatakan, Harold Laski maksud saya, Harold Laski telah telah menyatakan dalam bukunya bahawa liberalisme bukan mudah dihuraikan atau didefinisikan. Kerana macam saya kata tadi dia melingkungan pelbagai pendirian, pelbagai tabiat, pelbagai fahaman sebagai satu fahaman liberalisme dan bukan dia boleh dikatakan dia bukan satu doktrin ataupun satu-satu fahaman yang jelas maksudnya. Satu lagi pemikir politik dan ekonomi yang terkenal Milton Friedman pada hari ini satu bandar di di Britain dinamakan Bandar Milton eh, di di Britain uh, itu adalah ikut nama Milton Friedman. Uh, Milton Friedman pula telah mengatakan falsafah liberal ini dia punya asasnya adalah dia mengakui martabat individu. Dia berpandukan kepada fahaman bahawa manus kalau dia manusia, kalau dia individu, dia mesti memperjuangkan dia hendakkan uh, kebebasan untuk mencapai apa saja yang dia inginkan dan ideologi satu ciri yang jelas sekali adalah dia mengakui bahawa semua manusia adalah sama mereka mempunyai kebebasan mereka mempunyai kepentingan pribadi yang boleh dan perlu mencapai satu-satu uh, keinginannya dalam pada itu kita lihat sumbangan Thomas Hobbes, John Locke dan Rousseau memang mempengaruhi ideologi liberalisme kalau saudara-saudara masih ingat Mereka lah yang menajakan idea bahawa Negara itu wujud atas satu kontrak sosial Iaitu di mana rakyat seolah-olahnya Menyerahkan kedalatan mereka kepada pemerintah Dan pemerintah hanya berfungsi sebagai pemegang amanah ya, Amanah yang telah dibagi kepada mereka Untuk mentadbir negara sebaik mungkin Tapi hak asasi semua dipegang oleh rakyat jelata yang sebenarnya telah memberi kuasa kepada pemerintah. Dan antara tiga pemikir sosial kontrak ini, yang paling menyerlah adalah John Locke. John Locke lebih yakin kepada Dewan Perwakilan yang kuat untuk mempertahankan kepentingan rakyat. Beliau rasa kalau rakyat yang berdaulat menyertai Dewan Perundangan dan menyuarakan serta mempertahankan kepentingan-kepentingan rakyat, rakyat biasa maka akan wujud jaminan kepada liberalisme. beliau dianggap sebagai liberal uh, golongan yang menaja liberalisme klasik ya. Liberalisme klasik. Fahaman-fahaman Locke juga telah mengilham ramai pemikir-pemikir yang memperjuangkan hak asasi awam. Dan pengaruhnya dengan jelasnya dikesat didapat dapat uh, telah dapat sokongan di Amerika Syarikat. Malah mereka di Amerika Syarikat terlalu yakin kepada ahli Dewan Perundangan untuk menyuarakan dan mempertahankan kepentingan rakyat jelata Dan kita jelas nampak di Amerika Syarikat Dewan Perundangan begitu berkecuali Dia tidak dipengaruhi, tidak boleh dan tidak dipengaruhi oleh uh, Presiden maupun oleh mana-mana pihak Mereka adalah sebagai pendukung cita-cita rakyat di Amerika Syarikat berdasarkan pengalaman di Amerika Syarikat dan juga perjuangan liberalisme di Perancis dan sebagainya, kita boleh kata kita boleh tarifkan beberapa sifat liberalisme. Pertama, dia jelas sekali menyatakan hak asasi awam perlu dipertahankan dan hak asasi awam tidak boleh dicerobohi oleh oleh mana-mana pihak. Kedua, liberalisme juga mempunyai unsur keprimanusiaan. Maksudnya, dia ambil kira kebajikan, terutamanya kebajikan golongan rakyat biasa, rakyat yang kurang kemampuan. Dan juga, dia suka dan sokong demokrasi, di mana hak pengundian, hak menuntut, hak menuntutkan corak pemerintahan dipegang oleh rakyat jelata maka kita lihat di merata tempat di dunia fahaman liberalism dipersamakan dengan idea demokrasi dan tersebar dengan luasnya. Jadi hari ini semua negara di samping mengatakan mereka adalah negara demokrat, negara yang menjunjung demokrasi, mengamalkan demokrasi, fahamannya mereka juga mengamalkan ciri-ciri liberalism. Jadi tak salah lebih tepat kalau kita katakan sama ada satu negeri itu uh, lebih lebih tepat kalau kita kata negeri itu sesuatu negara itu mengamalkan corak pemerintahan liberal demokrasi berbanding dengan semua ideologi yang diamalkan liberalisme merupakan satu ideologi yang mempunyai nilai toleransi yang paling kuat sekali ciri ini kita dapat lihat dari segi kewartawanan proses kewartawanan ataupun uh, dari segi penyebaran maklumat-maklumat uh, kalau kita lihat di luar negara Amerika Syarikat, negara yang sudah bangun maupun negeri India wartawan begitu bebas sekali membongkar pelbagai peristiwa yang berlaku dan juga uh, mendesak pihak pemerintah untuk bertindak juga dia menyokong sifat keindividuan dia memberi hak kepada individu macam saya kata tadi individu individu bebas melakukan apa saja yang tidak dilarangkan ya dan elemen elemen ataupun unsur yang paling asas bagi liberalisme adalah toleransi toleransi kepada pendapat toleransi kepada pelbagai agama dan sebagainya antara ramai penulis tentang liberalisme Leonard T. Hobhouse telah memberi satu tafsiran yang boleh dikatakan menyeluruh dan mendalam. Sepintas lalu kita akan lihat dia punya short-short ataupun dia punya prinsip-prinsip liberalisme. Pertama, dia mengaitkan liberalisme dengan hak asasi awam. Jadi, mengikut dia, liberalisme menandakan ada hak asasi awam yang paling luas dan pemerintahan mesti berpandukan kepada undang-undang dan perlembagaan. Oleh kerana Dewan Perundangan dianggap sebagai tempat di mana hak asasi awam dipertahankan, dijaga, maka ada juga fahaman bahawa Dewan Perundangan tidak boleh dikuasai oleh mana-mana golongan, -mana kelas, individu yang berpengaruh. Kerana kalau individu, kumpulan atau mana-mana kelas menguasai Dewan Perundangan, mereka tidak akan menjaminkan hak asasi awam dengan baiknya. Mereka akan melakukan, meluluskan undang-undang secara sewenang-wenangnya untuk mempertahankan kepentingan kumpulan, puak, pemimpin dan sebagainya dan bukan menjaga hak asasi awam seperti yang perlu dijamin dalam pendirian ideologi liberalisme ini. Pada amnya mereka hendak dewan perundangan dikuasai oleh rakyat biasa. Dan ini seperti mana saya telah katakan, ini jelas kita nampak di Amerika Syarikat dan juga dan juga di Perancis. Sifat yang kedua yang dimajukan oleh Hope House dia sentuh tentang kebebasan peribadi. Beliau mengatakan dalam karyanya bahawa individu mempunyai beberapa hak dan tanggungjawab. Terutamanya dari segi nikmati kebebasan. Bebas untuk memikir, bebas untuk mengucap, bebas untuk menjadi anggota dalam pertubuhan-pertubuhan yang dia suka. Bebas menulis, bebas menerbitkan pendapat-pendapat tertentu tanpa disekat oleh dua golongan dua golongan yang dianggap sebagai konservatif yang tidak mahu mereka dicabar satu adalah pihak pemerintah dan satu lagi adalah badan agama di negara barat pun badan agama begitu berpengaruh ya jadi mereka uh, kalau kita lihat uh, dalam masa-masa kebelakangan ini 15-20 tahun kebelakangan ini kita nampak selalu badan agama campur tangan dan desak supaya janganlah terlalu longgar dalam janganlah terlalu bebas ya jangan terlalu liberal Hinggakan kan menjejaskan nilai-nilai kehidupan yang murni seperti berkeluarga seperti menjaga hak asasi wanita dan sebagainya tapi kita lihat di Amerika Syarikat khususnya dan di negara-negara barat misalnya pengaruh badan agama tidak tidak sekuat macam dulu ya jadi kita dapat pada satu pihak golongan liberal ataupun orang yang berpegangan liberalisme ini mereka rasa hak-hak mereka itu perlu dijaga, perlu diutamakan dan mereka tidak suka tidak ingin sesiapa sesiapa pun menyekat kebebasan mereka. Walaupun demikian, fahaman liberal fahaman liberalisme juga menyokong menjamin kebebasan. Kebebasan untuk menganuti mana-mana agama yang mereka suka. Itu sebab kita lihat di Amerika Syarikat maupun di kebanyakan negara uh, barat, mereka juga orang-orang yang liberal, mereka juga kuat mempertahankan mempertahankan golongan yang memegang yang menganuti agama minoriti seperti Islam misalnya. Di Eropah uh, di Eropah yeah, ya, memang parti-parti uh, liberal kuat mempertahankan apa yang dianggap sebagai pluralism. Pelbagai agama, pelbagai pendapat, pelbagai fahaman diterima oleh liberalism, dilindungi oleh ideologi liberalism. Tadi kita telah cerita sedikit tentang kebebasan individu. Sekarang kebebasan masyarakat. Walaupun individu mempunyai kebebasan, tapi kebebasan itu, tidak boleh menjejas sifat bermasyarakat. Kebebasan diberi tanpa mengira agama, tanpa mengira keturunan, tanpa mengirakan jantina. Dan dari segi kebebasan masyarakat, dia menentang sebarang diskriminasi kepada anggota masyarakat. Malah di negara-negara barat, mereka sudah ambil tindakan untuk menjamin Uh, menjaminkan orang tidak di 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 kritik atau di dicemar uh, atau dimarah dengan menggunakan kata-kata tentang bahasa tentang dia punya bangsa misalnya dalam uh, kita lihat dalam pasukan bola misalnya ya yeah? uh, kerap kali ada pemain kulit putih memarahi rakannya yang rakan lawannya yang kulit hitam kadang-kadang memanggil dia monyet ya ini tidak ini diharamkan malah boleh dikatakan ini diambil tindakan yang tegas pada bulan ini ya pada pada minggu lepas pun kita nampak seorang referee bola sepak dikritik kerana dikatakan memanggil seorang pemain bola monyet ya yang tidak mau turut arahan ya dan memang ini menjadi satu kebiasaan di negeri uh, negeri barat sebarang uh, sebarang uh, pernyataan yang bercorak rasis dibantah satu lagi unsur dalam liberalisme yang di identify yang dikesani oleh uh, Hobbes adalah bahawa kebebasan berekonomi sesiapa sahaja boleh memiliki hak harta benda kalau dia nak beli nak beli satu-satu kereta mewah apa tak kira ya sesiapa saja boleh dan berhak membeli barang-barang uh, yang dia ingini dan mereka nak dirikan satu syarikat untuk perniagaan dan sebagainya itu pun dibenarkan tak ada sekatan satu lagi unsur adalah kebebasan domestik bila kita kata kebebasan domestik ini bererti ini bererti pemberian hak yang sama kepada pemberian hak yang sama kepada wanita dan lelaki terutamanya dalam perkahwinan ya apabila perceraian perceraian berlaku misalnya harta benda dibagi dua mengikut prinsip undang-undang dan perkahwinan itu dianggap sebagai satu perkongsian ya dan bukan macam suami menjadi tuan dan isteri menjadi hamba. Ini tidak diterima oleh golongan liberalis. Ya, Mereka anggap perkahwinan itu satu perkongsian dan juga kanak-kanak mempunyai hak mereka masing-masing. Satu lagi unsur yang kita akan lihat seterusnya adalah bahawa liberalisme juga menyekat kuasa pemerintah. Kita telah lihat dalam perkhidmatan-perkhidmatan yang lebih awal, saya telah katakan macam mana ada teori-teori ada amalan-amalan doktrin-doktrin yang diperkenalkan dalam proses pemerintahan demokrasi di mana masing-masing tiga badan pemerintahan iaitu dewan uh, eksekutif yang melak yang apa saya dewan eksekutif yang badan eksekutif yang melaksanakan dasar-dasar dewan perundangan yang buat dasar-dasar dan badan kehakiman yang Menyelesaikan konflik-konflik yang wujud dalam masyarakat, masing-masing mempunyai bidang kuasa mereka secara terasing-asing, mereka berfungsi secara asing-asing, disertai oleh orang-orang berasingan, orang-orang ya? yang berasing-asing, ya? dan teori ini dikenali dengan nama teori pemisahan kuasa dan teori ini dimajukan oleh seorang tokoh ataupun pemikir Perancis, Montes nama dia beliau telah cadangkan dan kemudian dia telah cadangkan supaya tiga-tiga badan ini diasing-asingkan tapi di Amerika Syarikat pemikir-pemikir seperti Jefferson, Madison dan sebagainya mereka telah memajukan idea pengawasan dan persimbangan supaya tidak ada mana-mana badan yang terlalu banyak kuasa dan menje hinggakan menjejas pertubuhan-pertubuhan atau badan-badan atau pemerintah yang, yang lain juga diterima idea keluhuran perlembagaan. Maksudnya perlembagaan adalah yang tertinggi, yang ternilai sekali. Jadi segala peraturan, segala amalan perlulah berpandukan kepada perlembagaan. Idea ini bukan idea baru, ini telah pun dimajukan oleh Aristotle lebih kurang 2000 tahun dahulu. Dan juga kita lihat satu lagi unsur yang memang ada yang sentiasa mempertanggungjawabkan pemerintah adalah hak undi yang dipunyai oleh rakyat biasa dan hak undi ini paling disegani oleh semua pemerintah dalam dunia ya macam di Amerika Syarikat sekarang sedang berlaku pilih, uh, bila berlaku pilihan raya sama ada bagi Dewan Perundangan ke mahupun uh, presiden Dan sebagainya ini memang uh, semua orang lihat kumpulan pengundi uh, misalnya minoriti ini uh, sama ada kulit uh, pengundi kulit hitam dia akan undi siapa? Pengundi kulit putih akan undi siapa? Pengundi kulit putih yang miskin, ya, akan undi siapa? Kumpulan pengundi kelas pertengahan akan undi siapa? Uh, orang keturunan Hispanik Spanyol akan uh, um, uh, orang per, ke, keturunan Hispanik uh, mereka akan undi siapa? Uh, orang Asia akan undi siapa? Ini memang menjadi satu uh, perhatian ya dalam oleh perhatian oleh sebuah pengulas politik terutamanya pilihan raya dan kita nampak juga bahawa liberalism begitu mempertahankan begitu memperlindungkan menyuarakan bahawa golongan minoriti dan kepentingan-kepentingan mereka perlu dilindungi dan dipertahankan bagaimanapun liberalism ya fahaman liberalism juga dikutuk ataupun boleh boleh dikatakan dikritik oleh beberapa pemikir politik misalnya Jeremy Bentham walaupun karyanya pada 1789 tapi dia karya dia memang popular dan ramai telah setuju dengan Jeremy Bentham bahawa walaupun manusia mempunyai unsur kebebasan tapi prinsip kebahagiaan umum perlu diambil kira hak seorang individu dia mesti tidak boleh menjejas hak bersama. Benham juga mengatakan apa yang lebih penting adalah kebahagiaan seluruh masyarakat, kebahagiaan negara misalnya. Dan bila diambil kira kebahagiaan negara, dalam politik modern kita kata kestabilan, keharmonian dan sebagainya, maka unsur kebebasan manusia itu perlu di uh, perlu di direndahkan dan kepentingan prinsip kehidupan bersama kebahagiaan umum itu dipertingkatkan. Benham di samping mengatakan kepentingan bersama itu perlu diambil kira kebajikan masyarakat itu kebajikan negara itu perlu diutamakan. Beliau juga mengatakan bahawa pendidikan politik, undang-undang dan pentadbiran perlu diutamakan. Jadi kalau rakyat, kalau orang biasa mengetahui apa dia punya hak, apa yang dia punya apa yang dia boleh buat dan tak boleh buat, apa yang patut diutamakan untuk kebahagiaan bersama maka dia berpendapat bahawa akan wujud keadaan aman dan tenteram. Dalam hujah golongan liberalis, mereka seolah-olah mengatakan tidak boleh ada sekatan, terlalu banyak sekatan. Tapi kita tahu kalau kita menjadi ahli satu-satu negara, kita jadi anggota satu-satu pertubuhan satu-satu negara misalnya, kita tertaluk kepada peraturan-peraturan negara. Jadi Benham Melihat negara Sebagai satu institusi yang positif Iaitu yang uruskan Fungsi-fungsi sosioekonomi Kebajikan bersama dan sebagainya Jadi macam saya kata tadi Dia lebih mempertingkatkan Lebih utamakan Kepentingan bersama Kepentingan negara Daripada kepentingan individu Seperti yang ditaja oleh gulungan Fahaman liberalis itu Namun demikian Pada hari ini Syur-syur golongan liberalis, golongan uh, short short, golongan liberalisme telah pun menjadi sebahagian se sebagai panduan pemerintahan. Banyak undang-undang diperkenalkan untuk mempertahankan hak asasi rakyat, uh, mensyaratkan supaya pendidikan disediakan untuk semua pihak dan disediakan pendidikan, kemudahan kebajikan keba kemudahan kebajikan kematan untuk semua lapisan masyarakat. Memang ini sudah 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 jadi satu kebiasaan dalam corak pemerintahan yang berpandukan kepada liberal liberalism. Seperti yang telah kita lihat uh, dalam tahun 40-an amalan liberalism memang menjadi satu amalan yang disanjung tinggi disebatikan dengan pemerintahan demokrasi dan Hingga hari ini pun kita lihat kebanyakan negara Barat telah kuat pegang kepada fahaman liberalisme dan amalan pemerintahan yang dikatakan demokrasi liberal ini memang mengakui fahaman liberalisme. Justru itu dalam tahun 40an, tahun 30an dan 40an kita juga telah lihat penguasaan negara Itali, Jerman dan Jepun oleh fahaman fasisme. Kita akan ceritakan apa itu fasisme kemudian, tapi boleh dikatakan fasisme merupakan satu corak pemerintahan yang berlawan dengan idea liberalism ini. Dia dia merupakan satu satu ideologi yang nak menguasai segala aspek kehidupan. Dia tidak sama sekali terima idea liberalism ia dianggap sebagai liberalisme dianggap sebagai kurang sesuai untuk memuliakan memulihkan martabat negara negara-negara seperti negeri Jerman, negeri Itali dengan negeri Jepun mulai tahun lebih kurang 30 sampai ke 45 mereka telah menguruskan corak pemerintahan yang totaliter totaliter berarti istilah total totaliter berarti dia menyeluruh ya segala aspek kehidupan rakyat diambil alih oleh pemerintah pemerintah yang yang menyatakan apa pakaian yang perlu di di eh uh, maaf saya apa fikiran yang mereka perlu amalkan apa cara yang cara hidup yang mereka perlu amalkan dan sebagainya ini jauh berbeza dengan pendirian liberalisme dan mereka lebih menaja kekerasan terhadap orang yang tak ikut ideologi mereka. Misalnya, kita nampak di negeri Jerman, orang yang dianggap sebagai anti-national ataupun yang tidak sejajar dengan kehendak pemerintah dihukum mati ataupun dihantar kepada kelang-kelang tertentu di mana mereka di menjadi hamba. Ya. Dan ini berlaku di negeri Jepun, di, berlaku di negeri, uh, uh, negeri Jerman dan juga di negeri Itali. Ya? Dan mereka dan mereka juga telah menggunakan alasan bahawa bangsa mereka adalah bangsa yang lebih baik, lebih bijak, lebih cerdik, lebih lebih apa yang dianggap sebagai master race. Jadi mereka adalah layak untuk menjadi Pemerintah seluruh dunia, tapi uh, uh, tapi realitinya mana-mana uh, bangsa pun tidak boleh menghambakan bangsa yang lain. Ya, akhirnya semasa Perang Dunia II kita lihat seluruh terutamanya Eropah Barat, Asia dan sebagainya telah mengalami kemusnahan, pembunuh, kematian, ya, kemusnahan harta benda dan kematian uh, rakyat yang tidak bersalah ya. Semua ini kerana kita lihat pemerintah memilih satu ideologi yang menyeluruh, ideologi yang ganas, ideologi yang mau ambil tindakan terhadap orang yang tidak ikut wawasan pemimpin ya, yang bercorak fasis. Jadi kita nampak salah satu sebab perang dunia berlaku. Salah satu sebab perang dunia tercetus adalah persaingan di antara dua ideologi utama, dua dua ideologi utama. Satu adalah ideologi yang bercorak liberal dan satu lagi ideologi yang bertentangan dengan liberalisme, iaitu yang fasis yang menyekat liberalisme, yang mengikat yang menyekat hak asasi rakyat di negara masing-masing. Dengan Tamatnya Perang Dunia II, apa yang telah dibuktikan adalah kejayaan ideologi liberalisme, golongan yang memegang kuat kepada ideologi liberalisme berjaya berjaya mematahkan golongan yang berpegang ideologi fasisme ataupun ideologi totalitarianisme, ya, yang menyekat hak asasi rakyat berbanding dengan yang memberi hak asasi rakyat. Jelas sekali yang lebih berjaya adalah liberalisme berbanding dengan yang memegang kepada ideologi fasisme. Juga perlu saya nyatakan bahawa pasukan bersekutu yang pegang kepada ideologi liberalisme disertai oleh Soviet Union, Rusia. Ya, Rusia telah bersekutu dengan Amerika Syarikat dan Britain dalam dalam peperangan dengan pihak Jerman yang memegang uh, kuat kepada ideologi fasis Golongan yang sertai pihak Amerika Syarikat dan Britain yang berpegang kepada ideologi liberal, liberal, Liberalism itu ideologi ideologi liberal adalah Amerika uh, adalah Soviet Union yang pegang kepada ideologi marxis leninisme. Jadi, boleh dikatakan pasukan yang berskutu Amerika Syarikat yang liberal demokrasi dan Rusia yang memegang kepada marxis leninisme berjaya mengatasi pemerintah pemerintahan yang berpandukan kepada fasisme. Walaupun pemerintahan Demokrasi mempunyai beberapa kelebihan, macam saya kata tadi, dia memberi hak kepada rakyat, terutamanya dalam proses pilihan raya dan ekoran proses pilihan raya di mana rakyat mendapat suara mereka berjaya menubuhkan pemerintahan. Tapi ia juga mewujudkan satu gejala buruk di mana di mana dalam Dewan Perundangan tidak semestinya kebajikan ataupun uh, kepentingan semua lapisan masyarakat diambil kira. Terutamanya kita dapati di banyak negara ahli Dewan Perundangan mereka mewakili kepentingan-kepentingan tertentu. Di samping mereka dipilih oleh rakyat, mereka juga menjadi ahli satu-satu parti. Jadi di dewan perundangan mereka biasanya menyuarakan kepentingan parti politik lebih daripada kepentingan orang yang mereka mewakili. Terdapat ramai pengkritik terhadap liberalisme. Mereka salah satu pengkritikan yang selalu dimajukan adalah bahawa liberalisme merupakan satu ideologi yang fleksibel. Maksudnya sesiapa saja ha boleh kata saya ini liberal, saya setuju ini, ini unsur liberal dan sebagainya. Dan pelbagai dasar boleh dimajukan atas payung, di bawah payung liberalism. Ini mengelirukan, ya? tidak ada satu doktrin, satu pernyataan yang jelas tentang apa yang sebenarnya liberal. Liberalism juga sering dikritik. Terutamanya kerana orang yang kuat, orang yang kaya dan sebagainya. Mereka boleh dan kerap kali menyuarakan kepentingan ini lebih berjaya menyuarakan lebih berjaya menyuarakan kepentingan mereka dan liberalisme dikatakan di seringkali menjadi alat di tangan golongan elit sama ada perniagaan ataupun uh, golongan yang uh, menguasai parti ya jadi liberalisme Sebagai satu ideologi, walaupun dia punya asasnya, dia punya perjuangannya untuk memberi kuasa kepada semua. Tapi kerana kita ada sistem perwakilan yang memudahkan golongan kapitalis, ya, dan proses pemerintahan yang memudahkan golongan yang yang kuat berniaga dan sebagainya lebih jaya menyuarakan uh, dia punya kepentingan daripada kepentingan rakyat biasa. Ramai pengulas telah mengkritik liberalisme dengan mengatakan bahawa kemunduran yang dialami sama ada dari segi ekonomi, krisis ekonomi, masalah dari segi kemunduran nilai-nilai masyarakat dan sebagainya, ini semua berlaku kerana terlalu liberal, terlalu diutamakan fahaman liberalisme. Sekarang kita lihat ideologi konservatif macam saya kata tadi, ideologi konservatif merupakan satu-satu yang bertentangan, ya, yang berpendirian yang yang lebih kurang bertentangan dengan ideologi uh, liberalisme itu. Tadi kita telah lihat ideologi liberalisme. Kita lihat beberapa ciri liberalisme misalnya pemberian hak asasi kepada rakyat, uh, memperjuangkan perubahan dan sebagainya. Ideologi konservatism merupakan satu ideologi yang muncul sebagai tindak balas kepada pergerakan ataupun perjuang uh, kepada perkembangan eh, sebagai tindak balas kepada pergerakan liberalisme terutamanya di abad penghujung abad ke-18 19 ya yeah. dan Edmund Burke dalam buku Reflection on the Revolution in France yang ditulis pada tahun 1790 a uh, mempopularkan uh, pemikiran konservatif uh, malah ramai kata ah, padanlah ya yeah. ini jelasnya kalau terlalu liberal, ini akan jadi ya Dan sebagainya Dalam karyanya, Berg telah mengkritik pergerakan liberalisme di negeri Perancis ya. Terutamanya kerana liberalisme berjaya menggulingkan atau menamatkan sistem raja Tapi susulan kepada revolusi ini Selama lebih kurang 10 tahun Negara Perancis dalam keadaan huru-hara terutamanya di dewan paling dewan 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 perundangan telah berlaku pelbagai ber, puak yang masing-masing bersaing satu sama lain dan mengakibatkan ketidakstabilan politik. Jadi dia telah dia telah saksikan apa yang berlaku di Perancis dan dia kata kalau terlalu liberal, kalau amalkan ideal liberal, ideologi liberal, apa yang akan apa yang akan terjadi adalah Keadaan huru-hara sahaja. Nyata sekali, Burke tidak setuju dengan penggulingan corak pemerintahan beraja di Perancis. Beliau yakin kepada perubahan yang reformis seperti yang telah berlaku di Britain misalnya. Dan dalam karyanya beliau telah juga menyatakan bahawa corak pemerintahan yang Wujud selepas revolusi akan mengalami ketidakstabilan dan ini memang menjadi benar dan beliau juga telah kata dalam karyanya bahawa pemerintah akan lebih lebih tegas lebih berkuku besi dari segi penguasaan hak asasi rakyat dan sebagainya ini memang terjadi jadi ramai orang tertarik dengan fahaman Berg bahawa liberalism itu tak bagus, lebih baik konservatism. Beliau juga lebih meyakini corak pemerintahan yang berkesederhanaan. Terutamanya seperti yang berlaku di Britain, beliau tidak begitu senang, tidak begitu selesa dengan pemerintahan Republik. Dia tidak yakin rakyat biasa akan berkeupayaan untuk menguruskan pemerintahan mereka. Nah, di sini Edmund Burke tak betul lah ya, tapi bagaimanapun, dia punya fokus adalah tentang peristiwa revolusi Perancis dan berdasarkan apa yang berlaku uh, di revolusi Perancis, uh, dia telah kata, ok, baik, revolusi Perancis ini telah tukar corak pemerintahan raja dan kesannya adalah keadaan pemerintahan ataupun corak pemerintahan yang mendatangkan ketidakstabilan dan keadaan huru-hara di negeri Perancis. Macam liberalism, konservatif, uh, ideologi konservatif juga tidak begitu jelas. Ya, apa yang konservatif pada satu puak mungkin liberal bagi satu lagi gulungan yang tertentu. Jadi Levin, Herbert Levin dalam buku dia Political Issue Debated telah menyenaraikan beberapa ciri konservatism. Yang pertama dia kata konservatism lebih utamakan ketertiban. Konservatism lebih hendakkan kestabilan dan um, dan konservatism ini merupakan satu fahaman, satu penerimaan hakikat bahawa yang penting adalah ketertiban dan kestabilan daripada pemberian hak yang keterlaluan ya terlalu uh, pemberian hak yang liberal kepada rakyat beliau berpendapat bahawa manusia mesti bertemadun dan mesti menikmati kebebasan dalam suasana mengutamakan ketertiban dan kestabilan negara bagi ideologi konservatisme sesiapa sahaja yang mencabar peraturan, undang-undang dan masyarakat, susunan masyarakat yang sedia ada ataupun corak pemerintahan, otoriti dan sebagainya mereka adalah menjejas kesejahteraan sesuatu masyarakat maupun temadun satu-satu negara yang Kedua adalah pendapat bahawa manusia pada lazimnya bertabiat jahat Ini telah dimajukan oleh Thomas Hobbes dalam karyanya Leviathan dia kata pada asasnya manusia itu jahat. Dia perlu dia adalah manusia yang memang kalau dia manusia dia akan menjaga kepentingan pribadinya dan dia akan tidak kira kepentingan masyarakat. Jadi ideologi konservatism berpendapat bahawa manusia sifat manusia itu semula jadi sifat manusia sifat manusia secara semula jadi ini yang Mengutamakan tabiat pribadi yang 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 jaga yang yang sentiasa memperjuangkan kepentingan pribadi perlu dibendung ya, oleh institusi negara. Jadi kalau berbanding dengan liberal yang kata tidak boleh ada sekatan, yang ideologi konservatif, ideologi konservatif berpendapat bahawa manusia perlu dikenakan sekatan dalam bentuk undang-undang maupun amalan peraturan agama supaya dia tidak terlalu menjejas keselamatan bersama masyarakat. Nyata sekali, pemegang ideologi konservatism, mereka hendak tindakan-tindakan manusia dikawal supaya tidak menjejas keselamatan bersama, tidak menjejas hak asasi orang lain, tidak menjejas negara. Dan beliau berpendapat bahawa mereka kumpulan kumpulan konservatif berpendapat bahawa manusia tidak semestinya rasional kerap kali dia tidak rasional kerana dia mementingkan peribadinya lebih daripada yang lain kumpulan-kumpulan kumpulan agama misalnya kumpulan kepentingan ekonomi misalnya kumpulan kepentingan kelas misalnya mereka masing-masing mengutamakan kepentingan puak mereka maka mereka, maka konservatif ini mereka tidak setuju dengan tindakan revolusioner. Ya, mereka lebih memilih, lebih suka, lebih inginkan perubahan secara ubah ansur, secara perlahan-lahan, secara berperingkat-peringkat. Dia tidak suka kepada tindakan revolusioner. Tadi kita telah lihat mereka hendak perubahan secara berubah ansur atau berperingkat-peringkat. Ciri yang keempat, di mana golongan konservatif inginkan perubahan yang diuruskan secara sederhana. Jadi kalau kita lihat golongan liberalis, mereka hendak meloncat mencapai satu-satu wawasan. Tapi golongan konservatif mereka kata kita buat secara sederhana. Ya? Um. Mereka inginkan, ya, mereka syorkan, mereka memperjuangkan dasar-dasar yang moderate ya tidak terlalu loncat tidak terlalu uh, ingin mencapai wawasan yang besar-besar tidak mereka kata uh, mai kita buat mari kita buat mari kita amalkan dasar-dasar yang akan datang kesannya secara berperingkat-peringkat oleh kerana kita lihat di Britain dan juga di Perancis dan sebagainya di mana pada amnya golongan konservatif adalah golongan yang pro kerabat diraja pro bangsawan maka ini sudah menjadi satu kesinambungan atau satu nilai berterusan di kalangan golongan konservatif mereka lebih meyakini sistem pemerintahan raja dan mereka lebih yakini corak pemerintahan dikuasai oleh golongan aristokrasi ataupun bangsawan Konservatif konservat, uh, ideologi konservatif lebih memelihara lebih ber, memperjuangkan lebih mengutamakan golongan status golongan uh, kelas atasan ataupun golongan kelas uh, golongan aristokrasi dia punya kepentingan di di dijaga kita lihat di Britain misalnya begitu lama perjuangan untuk memperkenalkan dan meneruskan kuasa golongan uh, aristokrasi golongan uh, golongan tuan tanah terutamanya di dalam dewan perundangan Uh, di mana segala dasar yang dibuat oleh Dewan Rakyat ataupun House of Commons mesti mendapat lulusan House of Lords. Sehingga tahun 19 uh, sehing, sehingga uh, sehingga awal abad ke-20-an memang Dewan Perundangan Atas ataupun House of Lords sentiasa sekat uh, dasar beberapa banyak dasar yang dimajukan oleh House of Lords tapi ini telah ditamatkan dengan satu akta yang diluluskan yang telah mengurangkan kuasa Dewan Perundangan Atas ataupun House of Lords, ya. Dan bagaimanapun kita lihat golongan kons golongan konservatif uh, berpendapat mempertahankan unsur-unsur tradisional khususnya di mana harta status cara hidup golongan atasan. Uh, di dianggap sebagai satu uh, darjat atau satu syarat yang perlu dilindung, dijaga dan sebagainya. Faktor yang ke adalah di mana golongan konservatif setuju dengan corak pemerintahan yang sedia ada. Malah mereka ingin kekalkan sistem pemerintahan yang sedia ada. Misalnya di Britain, sistem raja. Di Perancis, sistem uh, Liberal demokrasi dan sebagainya, uh, misalnya di Amerika Syarikat kita ada parti Republikan yang dikuasai oleh gulungan konservatif dan sebagainya. Mereka nak kekal uh, kuasa ataupun uh, gulungan orang putih, ya, kepentingan uh, kaum kulit putih sebagai kepentingan yang perlu dijaga dan sebagainya. Uh, oleh kerana demikian, oleh kerana mereka nak kekalkan sistem yang sedia ada dan tidak mahu bermusuhan tidak uh, malah menyokong sistem pemerintahan yang sedia ada maka kita boleh juga anggap mereka sentiasa bertentangan dengan golongan liberal uh, malah kerap kali golongan konservatif anggap golongan liberal sebagai musuh utama mereka uh, dan mereka rasa golongan konservatif rasa banyak perjuangan liberal ini telah memusnahkan atau telah merendahkan martabat negara dan perlulah uh, golongan uh, golongan uh, golongan liberal di singkir. Walaubagaimanapun kita lihat pada hari ini golongan konservatif masih kuat masih memajukan ciri-ciri tradisional, mempertahankan corak pemerintahan yang tradisional memperjuangkan ketertiban, kestabilan dan sifat dan dan mengatakan bahawa manusia perlu dibendung kerana mereka terlalu liberal, terlalu tidak ikut peraturan dan sebagainya. Memang mana-mana masyarakat pun kita akan lihat ada unsur conservatism. Uh, tapi yang yang berlaku juga satu fenomena yang berlaku dalam 20 tahun kebelakangan ini adalah bahawa wujudnya satu fahaman neo conservative yang me, satu masa dahulu liberal yang mendapat sokongan yang kuat uh, tapi hari ini pendapat liberal ini pendapat konservatif ini uh, makin lama mendapat perhatian ramai orang uh, ramai yang berpendapat bahawa nilai-nilai tradisional itu perlu dijaga terutamanya keluarga nilai perkahwinan Cara peraturan dibuat perlu diutamakan kestabilan pemerintahan perlu utar uh, utamakan dasar-dasar pembangunan secara berkesinambungan dan sebagainya ini semua merupakan satu penerimaan bahawa konservatif itu masih valid masih uh, merupakan satu ideologi yang hidup ya dan memang golongan liberal pun sedar bahawa mereka tidak boleh menaju mem, uh, tidak boleh menaja uh, liberalisme yang keterlaluan perlu ada sekatan kepada yang liberalisme manakala golongan konservatiflah berpendapat menerima hakikat bahawa di samping lebih banyak hak diberikan lebih banyak kebebasan diberikan perlu juga diutamakan uh, pembangunan perlu juga diutamakan uh, kesinambungan pemerintahan dan sebagainya ko yang jelas nampak dengan perubahan zaman adalah bahawa ideologi konservatism juga menerima hakikat bahawa yang penting, yang lebih perlu diutamakan adalah pemerintahan yang stabil, yang berstruktur dan sebagainya. Mereka juga mengakui bahawa hak asasi rakyat tidak boleh disekat, tidak boleh diceroboh, tidak boleh dikurangkan. Ya. Memang ia penting. Dan bila dia kata kebebasan itu berarti kebebasan untuk menjalankan pelbagai perusahaan, perdagangan dan sebagainya. Jadi perlu ada satu um, satu kompromi lah, satu, satu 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 macam tolak ansur ya. Di samping terima liberalism, unsur-unsur liberalism, liberalism ini perlu perlu di, disesuaikan, ya, perlu disekat demi kepentingan bersama, demi kepentingan kestabilan politik dan demi kepentingan memajukan ekonomi dan sebagainya. Kita lihat di kebanyakan negara barat dan juga di negara Jepun misalnya, golongan konservatif juga dapat perhatian, juga, juga mendapat sokongan. Parti-parti yang bercorak konservatif juga dapat sokongan dalam pilihan raya. Ini adalah, ini adalah kerana Parti-parti yang memperjuangkan liberalisme dan golongan yang memperjuangkan liberalisme tidak mencapai matlamat-matlamat yang diinginkan, iaitu, ma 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 iaitu uh, harap manusia akan menjadi lebih baik dari segi kerohanian dan sebagainya. Ini tidak berlaku, ya. Jadi apa yang jelas berlaku adalah satu kesedaran bahawa konservatif konservativisme ini memang mempunyai Beberapa unsur yang baik Dan terlalu uh, Memperkenalkan Corak-corak Berdasar kebajikan itu juga Membebankan ekonomi Itu sebab kita lihat di banyak negara Dasar-dasar uh, kebajikan Kini sedang diperhatikan Yang mana boleh Kerajaan telah potong peruntukan Misalnya di Britain satu masa dahulu Universiti, universiti diuruskan oleh Kerajaan, pemerintah, pemerintah Pemerintah yang uruskan Hari ini mereka kata Kita tak cukup wang You uruskan ha? Universiti-universiti Tolong uruskan gaji Tolong uruskan pembangunan Dan cari pelajar ha? Kenakan seberapa banyak uh, uh, Yuran yang boleh dan sebagainya Ini berlaku di Britain ya khususnya, Terutamanya dalam masa-masa Kemelesetan ekonomi Macam ini banyak dasar-dasar dasar-dasar uh, di, di, uh, bercorak kebajikan di, di, diperhatikan uh, di Perancis pun dasar-dasar uh, yang nak tarik balik uh, uh, tarik balik pension misalnya tarik balik pension pekerja-pekerja atau mengurangkan pension pekerja-pekerja uh, dan sebagainya ini juga tidak disenangi oleh golongan buruh dan memang ini akibatkan uh, presiden Sarkozy tidak menang pilihan raya yang lepas itu. Di Amerika Syarikat juga banyak dasar-dasar yang diperkenalkan masih sedang diperhatikan, ya, terutamanya dasar yang memberi jaminan kesihatan kepada golongan yang berpendapatan rendah. Ini juga tidak disetujui oleh parti konservatif, iaitu parti Republikan berbanding dengan parti Demokrat yang sokong dasar kebajikan kepada golongan berpendapatan rendah dan alasan yang selalu dikatakan kalau semua subsidi diberikan rakyat akan jadi malas ya dia tidak akan menunjuk insinis ini insi, apa ins insentif ya tidak mempunyai insentif untuk bekerja secara sungguh-sungguh ya golongan konservatif juga tidak setuju dengan beberapa banyak dasar yang diperkenalkan untuk menyameratakan masyarakat terutamanya uh, di Amerika Syarikat, misalnya, misalnya hak yang hak samarata yang diberi kepada golongan minoriti seperti kulit hitam maupun uh, golongan Hispanic ini tidak disenangi oleh golongan konservatif. Ya, mereka telah rasa bahawa uh, pemberian keistimewaan kepada golongan-golongan yang yang bawahan ini uh, tidak sepatutnya dilakukan. Ya, apa yang mereka suka adalah biar mereka Usaha sendiri, biar mereka maju sendiri eh, supaya lambat laun mereka akan mencapai setara. Tapi ini tidak mungkin ya, memandang masyarakat itu berlapis dan sekatan-sekatan yang pernah setakat ini diperkenalkan eh, kepada golongan yang berpendapatan rendah ini. Seperti yang saya katakan tadi, apa yang kita nampak pada hari ini adalah satu uh, nak kata pertemuan bukan, ya macam satu uh, penerimaan bahawa konservatif perlu mempunyai unsur liberal dan orang liberal orang yang berfahaman liberal perlu juga berkonservatif ya jadi masing-masing uh, bersetuju bahawa mereka perlulah mencari jalan pertengahan ya liberal menjadi konservatif uh, liberal yang terima idea konservatif dan konservatif yang terima idea liberalism oleh kerana kedua-dua ideologi ideologi liberalism bercorak konservatif manakala Konservatif yang bercorak liberal kita dapat satu keadaan di mana uh, kebanyakan parti politik yang dulunya konservatif sekarang memperjuangkan isu-isu yang bercorak liberal dan parti-parti yang liberal pula di samping memperjuangkan hak asasi hak uh, kemudahan bagi orang golongan berpendapatan rendah dan sebagainya mereka juga memperjuangkan uh, mengatakan bahawa perlu ada sekatan-sekatan tertentu. Apa yang kita saksikan di seluruh Europe, Eropah maupun di Britain, maupun di Amerika Syarikat adalah perbezaan dasar dari segi perjuangan parti konservatif, parti buruh, parti liberal dan sebagainya. Masing-masing tidak jelas dia punya. Masing-masing tidak terlalu tegas dari segi pendirian. Misalnya parti liberal, parti parti demokrat di samping terima idea bahawa hak asasi perlu dijaga dan sebagainya mereka juga setuju beberapa sekatan beberapa dasar yang bercorak membangunkan negara perlu dikenakan ya ini memang parti yang liberal tidak lagi liberal macam dulu parti yang konservatif tidak konservatif macam dulu ini memang satu fenomena yang kita saksikan di kebanyakan negara di dunia termasuk negara kita apa yang Persamaan boleh dikatakan apa yang jelas dengan kedua-dua apa yang kita boleh katakan persamaan dengan kedua-dua ideologi adalah keadaan di mana kedua-dua parti mengakui bahawa corak pemerintahan berperlembagaan sistem raja berperlembagaan corak pemerintahan demokrasi berperlembagaan semua ini adalah dasar-dasar yang perlu dan mesti dipertahankan dan yang membezakan Kedua-dua, boleh dikatakan parti-parti politik sama ada yang konservatif, liberal pada hari ini susah nak dibezakan Boleh kata liberal tapi kalau kita perhatikan dia punya perjuangan dia bukan liberal macam dulu Dia bukanlah konservatif tulen, bukan liberal tulen dan sebagainya Apa yang kita lihat pada hari ini adalah satu campur adukkan unsur konservatif menjadi liberal, liberal menjadi konservatif dan sebagainya apa yang jelas kedua-dua parti kedua-dua fahaman ini liberalism dan conservatism ini bertentangan dengan komunism. Jadi kita boleh lingkungkan sebelah kanan fahaman liberalism dan conservatism dan di sebelah kiri lawan dengan komunism. Seterusnya kita akan lihat ideologi fascism. Dalam perbincangan tadi kita telah lihat bahawa lebih jaya adalah ideologi liberalism dengan conservatism Ya, mereka telah gabung masuk perang dunia dua ya, dan telah berjaya dalam peperangan dunia kedua. Satu ideologi yang begitu popular dan begitu diterima dengan begitu ramai penduduknya, terutamanya di negeri Jerman, negeri Itali dan juga negeri Soviet Union. Dia juga merupakan fasis. Itu cerita lain. Kita akan cerita tentang ideologi komunis kemudian ya. Tapi tiga negeri Negeri Jerman Masa uh, Tahun 20-an sampai tahun 40-an Negeri Itali, masa yang sama Negeri Jepun, ketiga-tiga Negeri ini memang kuat Pengaruhnya, mere memang mereka terima Ideologi Fasism Dan ideologi Fasism begitu Kuat pengaruhnya Dalam tahun uh, 20-an sampai ke tahun 45 Terutamanya, boleh dikatakan Adalah kesan bahawa demokrasi, liberal demokrasi tak menyelesaikan masalah asas negara-negara yang saya maksudkan iaitu negeri Jerman, Itali dan negeri Jepun. Satu ciri yang jelas tentang ideologi fasisme ini adalah pemimpin. Pemimpin yang kuat. Pemimpin inilah yang memajukan ideologi fasisme. Jelas sekali boleh dikatakan Mussolini adalah orang yang mempopularkan ideologi fasisme Kejayaan musuh ini kemudian dicontohi oleh Adolf Hitler di negeri Jerman dan juga oleh pemimpin-pemimpin Jepun yang gunakan ideologi yang sama di negeri Jepun pada masa yang sama. Mereka menggunakan ideologi sebagai satu amalan atau satu cara, satu alat untuk memulihkan negara mereka secepat mungkin. Terutamanya kerana negeri Jerman telah mengalami kekalahan yang teruk masa Perang Dunia satu dan juga terpaksa bayar ganti rugi terpaksa bayar ganti rugi oleh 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 yang demikian negeri Jepun negeri Jerman telah mengalami uh, mata wang mata wang uh, mata wang negeri Jerman telah ya telah telah kurang begitu kurang nilainya ya begitu terjenam nilainya ya, hingga kan orang dah beli roti mereka terpaksa bawa duit berguni-guni ya dan bagi itu juga dengan keadaan di Itali ya memang teruk keadaan jadi ideologi fasisme ini digunakan oleh pemimpin sama ada Mussolini ataupun Adolf Hitler sebagai satu jalan untuk membangunkan semula memulihkan martabat bangsa dan negara di dua-dua negara yang saya maksudkan malangnya satu unsur ataupun satu ciri yang buruk tentang fasisme ini adalah di mana mereka meninggikan diri, ya? meninggikan diri bangsa sebagai bangsa yang terbaik ataupun bangsa yang cemerlang, yang boleh dan harus menguasai bangsa-bangsa yang lain. Ideologi fasizm juga mengilhamkan idea bahawa hanya satu kumpulan, satu bangsa tertentu yang dipanggil sebagai master race. Master race bererti ber bangsa tuan ketuanan bangsa. Ya, ini istilah ini ketuanan bangsa ini dimajukan oleh Adolf Hitler seolah-olah macam bangsa dia sahaja yang berhak untuk memerintah, berhak untuk menentukan nasib bangsa-bangsa lain. Ya, dan idea macam ini memang memang bercanggah, memang bertentangan dengan sama ada dengan konservatisme maupun dengan liberalisme. Ya dan mereka uh, golongan fasis ber, berpendapat bahawa mereka sahaja yang layak menjadi pemerintah mereka adalah tuan ya orang lain semua layak menjadi hamba abdi mereka perasaan nasionalisme keterlaluan ini ya macam saya kata tadi ketuanan satu-satu bangsa ini yang keterlaluan di Itali telah mengakibatkan Itali berperang di Libya dan juga berskutu dengan negeri Jerman dan cuba Memperluaskan kuasa tenteranya Di negeri Jerman pula Adolf Hitler telah majukan Telah mempersalahkan gulungan-gulungan bangsa lain Khususnya kaum Yahudi Untuk masalah ekonomi yang dihadapi oleh negeri Jerman Ini memang biasa ya Kalau mana-mana bangsa tak, tak maju Seperti yang, yang diinginkan Seperti yang dibayangkan Seperti yang diharapkan Mereka sentiasa salahkan bangsa yang lain bangsa yang lebih maju dan memang ini satu unsur ideologi fasis. Satu keburukan dengan ideologi fasisme ini adalah bahawa nasionalisme ekstremis ya ha, mereka mengatakan semua orang yang salah. Mereka mereka mengalami masalah kerana orang lain yang salah, bangsa lain yang melakukan kesalahan ya. Dan mereka juga rasa bangsa dan mereka juga pemimpin khususnya dan juga rakyat ya, mudah turut kepada apa yang pemimpin kata iaitu bahawa mereka patutlah ambil tindakan patutlah menunjuk bahawa mereka boleh menjadi tuan dan akan menjadi tuan dan dengan itu perlu terlibat dalam kegiatan-kegiatan yang berani yang kuat eh, untuk menghadapi sebarang cabaran sanggup rela sanggup, sanggup apa sanggup mengorbankan diri untuk memartabatkan negara. Ini berlaku di negeri Jerman di, pernah berlaku di negeri Jepun khususnya di mana uh, rakyat pasukan tentera telah serang uh, serang apa yang dikatakan suicide bombing ya mereka jadi uh, bila mereka tak boleh mengebom satu-satu kapal terbang satu-satu uh, kapal misalnya mereka uh, uh, hentam kapal itu dengan uh, tak kira mati berani mati ya jadi sifat macam ini uh, walaupun cuba memartabatkan negara tapi juga mempunyai unsur nasionalisme yang bercorak ekstremis. Nyata sekali ucapan-ucapan yang mengapi-apikan rakyat, ucapan-ucapan yang meninggikan semangat rakyat telah mengakibatkan semangat berani di kalangan rakyat. Mereka sanggup ikut apa yang disuruh oleh bapa negara, misalnya Adolf Hitler dan Mussolini dan mereka uh, Sikap macam ini telah mengakibatkan terlalu berani, ya, terlalu mencabar kedaulatan negara lain hingga kan mengakibatkan Perang Dunia II, Perang Dunia Kedua pada tahun 38. Perang Dunia II merupakan satu perang dunia yang teruk sekali dalam temadun manusia. 70 juta orang telah kehilangan nyawa mereka. Semuanya kerana pemimpin kuat pegang kepada satu ideologi iaitu ideologi fasis yang menganggap apa saja perlu dilakukan untuk memartabatkan bangsa dan negara apa yang jelas nampak adalah di negeri Itali fasisme muncul fasisme muncul fasisme menjadi satu ideologi yang pengaruh kerana demokrasi liberal gagal Gagal untuk menyelesaikan masalah-masalah ekonomi yang dihadapi oleh rakyat, masalah sosial dan sebagainya, terutamanya selepas Perang Dunia II, kemelesetan Ya, ini tidak dapat diselesaikan oleh pemimpin-pemimpin liberal demokrasi, terutamanya kerana terlalu banyak puak, terlalu banyak persaingan, terlalu banyak bantahan, debat dan sebagainya apa dasar yang perlu diamalkan, debat demi debat demi debat tak tamat. Dan ini melumpuhkan kerajaan. Kerajaan nak capai satu-satu wawasan tak boleh, satu-satu rancangan nak dilaksanakan tak boleh kerana terlalu banyak debat, terlalu banyak liberal terlalu banyak langkah-langkah uh, untuk yang yang tidak mudah diluluskan dalam dewan perundangan. Dan sebagai buntuan ini, untuk menyelesaikan buntuan ini, fasisme terima eh, ya, fasisme nyata sekali dianggap sebagai satu cara untuk selesaikan kebuntuan ini. Jadi jelas sekali kerana liberal demokrasi tidak mempunyai uh, jalan ataupun wawasan untuk menyelesaikan masalah rakyat maka fasisme yang dimajukan oleh Benito Mussolini ini uh, mudah diterima dan memang pencapaian Mussolini di peringkat awal di negeri Itali memang begitu cemerlang sekali buat kali pertamanya kereta api jalan pada masa yang ditepatkan kalau dari satu tempat ke satu tempat dua jam, tepat pada dua jam, ya dan sebagainya dan banyak sekatan-sekatan banyak peraturan diperkenalkan untuk memastikan semuanya ikut peraturan. Ini satu kejayaan yang cemerlang bagi negeri Itali, terutamanya dalam uh, peringkat awal fasisme diamalkan di negeri Itali. Untuk mencapai wawasannya, keinginannya, musuh ini telah menubuhkan satu parti, parti National Fascist dan parti fasis Parti National Fascist ini telah mengaturkan beberapa rancangan memastikan rancangan-rancangan yang diluluskan diamalkan dengan sepatutnya. Ideologi fasisme telah membantah sistem raja. Mereka tidak setuju dengan sistem raja, terutamanya di Itali, dan mereka juga tidak setuju dengan proses ekonomi secara kapitalis. Mereka berpendapat memang idea ideologi fasis berpendapat bahawa kegagalan negeri Itali adalah kerana golongan kapitalis yang menguasai proses ekonomi. Di samping itu mereka juga menentang komunisme ataupun ideologi sosialisme Marxisme. Jadi pertanyaan di sini apa sebenarnya ideologinya? Ideologinya campur aduk unsur-unsur sosialis dan juga corak pemerintahan demokrasi tanpa liberal dan perjuangan musoli ini serta parti nasionalis uh, parti nasional fasis ini telah memikat rakyat Itali memang macam saya kata tadi banyak rancangan-rancangan peraturan telah memulihkan ekonomi dan keadaan uh, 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 memulihkan ekonomi dan juga uh, membaik pulihkan uh, perkhidmatan Sistem pemerintahan di negeri Itali. Jelas sekali amalan-amalan dasar iku, iku, berikutan dengan parti fasis musul ini ambil alih pemerintah di negeri Itali. Mereka telah bertanding dalam pilihan raya menang dengan cemerlangnya. Maka mereka telah memuncul sebagai pemerintah bagi negeri Itali dan mereka telah mengalam, mengamalkan banyak dasar-dasar yang bercorak fasis dan mereka oleh-oleh uh, oleh yang demikian. Uh, Menyeger, menyegerakan ya, pembangunan negeri Itali dan dengan itu negeri Itali telah muncul sebagai negara yang pertama yang amalkan ideologi fasisme. Macam saya kata tadi, apa yang dimasukkan dengan fasisme? Fasismenya datang daripada bahasa Latin yang maksud satu ikatan, ya, ikatan batu, uh, ikatan batang-batang kayu dan sebilah kapak. Dalam bahasa Latin ini dipanggil dengan nama fasis. Now, dia merupakan satu perkataan yang bercorak simbolik iaitu dia menandakan keunggulan authority, kuasaan dan disesuaikan dengan budaya Itali. Yaitu mereka ingat ingat lihat kembali kepada sejarah negeri Itali. Mereka kata Itali adalah punca Empire Roman, ya. Mereka telah menguasai begitu baiknya memerintah hampir seluruh Eropah, ya menawan kawasan Mesir dan sebagainya. Jadi Itali baru di bawah pimpinan Mussolini pasti akan setanding dengan Empire Rome Inilah wawasan dia yang dimajukan. Apa yang kita lihat dalam ideologi Fasisme adalah satu campur adukkan. Pertama yang utamakan adalah sifat nationalism keterlaluan, ya. Boleh dikatakan nationalism itulah yang menjadi asasnya dan penguasaan golongan pekerja. Berarti semua pekerja bekerja untuk mencapai wawasan pembangunan negara sebagai satu pasukan. Tidak boleh ada bantahan. Dan kemajuan sosial seperti yang dibayangkan oleh pemimpin dan juga mereka adalah anti-komunis. Ya? Tidak sama sekali setuju dengan ajaran komunis. Jadi tiga sifat boleh dikatakan. Satu, nasionalis terlaluan. Kedua, penguasaan semua golongan pekerja agar mereka berfungsi sebagai satu pasukan untuk mencapai kecemerlangan negara dan kemajuan sosial dan serta mereka juga anti kolonis. Kejayaan ideologi fasisism ini banyak tergantung kepada Mussolini seperti mana saya telah uh, sebutkan. Mussolini ini merupakan seorang yang pandai bidak berpidato dan juga orang-orang-orang uh, yang gagah berani ya. Dan cara uh, dia juga merupakan seorang pemimpin yang mendapat dia punya authority daripada karismanya ya jadi beliau uh, telah uh, banyak uh, berpidato tentang kebaikan ideologi Fasism. di samping itu beliau juga telah mendesak rakyat supaya ambil tindakan yang akan meningkatkan martabat negara jadi dia telah arahkan supaya beberapa dasar segera dilaksanakan ya dan ini memang segera dilaksanakan sesiapa yang Siapa yang membantah, khususnya gulungan yang pro komunis ya mereka yang uh, yang sosialis dan pro komunis yang membantah mereka di, tena, dikenakan tindakan yang setegas tegasnya dia ya? dipenjarakan, ditembak mati dan sebagainya. Dan musul ini telah mengamalkan beberapa dasar secara segera dengan alasan dasar-dasar itu perlu untuk membangunkan negara dan ialah uh, untuk mempertahankan beliau telah uh, kata memang itu tradisi orang Itali, memang itu wawasannya dan sebagainya. Bagaimanapun ideologi fis ideologi fasisme tidak begitu jelas ya dari segi uh, dia punya uh, ideologinya. Dia lebih merupakan satu kumpulan tindakan. Ha? berarti orang yang fasis mesti nasionalis, uh, mesti memutamakan bangsa, mesti memperjuangkan kepentingan negara dan rakyat mesti berfungsi ataupun rakyat perlu berfungsi sebagai satu pasukan. Tidak ada rancangan-rancangan ataupun program-program yang terperinci. Macam kita lihat liberal dan konservatif mereka mempunyai ideologi uh, mempunyai program yang terperinci, terperinci, mempunyai program yang terperinci. Tapi uh, fasisme tidak ada. Kejayaan di Itali telah menarik perhatian Adolf Hitler. Beliau juga mengamalkan dasar-dasar Uh, yang bercor, yang memang berpandukan ideologi fasisme dan kita telah saksikan macam mana uh, Hitler telah memajukan negara Jerman dan kemudian memusnahkan negeri Jerman ya yeah. dan kita juga nampak ideologi fasisme ini juga diamalkan oleh uh, General Francisco Franco untuk membangunkan negara Spanyol di Portugal pula kita ada Antonio Salazar ya yeah, yang telah amalkan dasar pembangunan berdasarkan ideologi fasisme Di Amerika Selatan misalnya, Augusto Pinochet telah amalkan dasar yang bercorak uh, fasis dan satu lagi pemimpin yang telah amalkan dasar yang bercorak fasis adalah Juan Peron uh, di negeri uh, Argentina dan uh, general general beberapa orang general-general di Brazil tapi yang diamalkan di Brazil itu lebih uh, lebih bukan bukan nak kata uh, fasis lah tapi dasar-dasarnya adalah untuk menyeger, menyegerakan pembangunan negeri Brazil ya tapi jelas sekali di uh, Augusto Pinochet uh, amalan dasar-dasarnya bercorak uh, fasis dan juga yang diamalkan oleh Juan Peron di Argentina walaupun tadi saya telah katakan uh, dia mula di negeri Itali Kemudian merebak ke negeri Jerman, kemudian juga digunakan di negeri Jepun. Uh, tapi perubahan-perubahan perbezaan, terdapat perbezaan-perbezaan di antara negara-negara ini. Uh, terusam, terutamanya apabila dasar uh, fasisme diamalkan di Spanyol, di Portugal dan juga di Amerika Selatan dia berbeza-beza. ya, Tidak setegas yang diamalkan uh, oleh uh, Mussolini dengan Adolf Hitler di negeri uh, Italy dan negeri Jerman. Pada amnya kita boleh senaraikan beberapa ciri asas ideologi fasisme. Pertama saya kira adalah penerimaan hakikat bahawa kepentingan negara mengatasi semua kepentingan yang lain. Ini pernah dikatakan oleh Plato. Plato sendiri pun menegaskan kepentingan negara itu adalah penting. Jadi ciri ini adalah satu ciri yang menjelaskan ideologi fasisisme ini iaitu kepentingan negara diutamakan. Ini bererti segala perusahaan, kegiatan institusi, organisasi sosial semuanya adalah untuk meningkatkan kepentingan negara, untuk menjaga kepentingan negara, untuk memajukan kepentingan negara. Kedua, ideologi fasisisme memuliakan unsur nasionalisme, cinta kepada negara. Fasisisme patriotism patriotisme tentang negara ya jadi memang nationalism dan patriotism yang tinggi negara disamartikan dengan bangsa misalnya negeri Itali itu disamartikan dengan bangsa Itali negeri Jerman disamartikan dengan bangsa Jerman dan negara itu seolah-olah macam milik satu-satu kaum etnik tertentu rakyat pula dikehendaki menunjul dirinya sebagai saya orang Jerman, saya orang Italy, ya. Jadi sifat itu diutamakan di, di, di dan negara Jerman dengan negara uh, khususnya negeri Jerman mereka telah memajukan idea bahawa negara Jerman, rakyat Jerman adalah bangsa Aryan, ya, bangsa yang seolah-olah macam bangsa Tuhan lah ya, bangsa yang hanya layak menjadi tuan saja dan mereka perlu menawan seluruh dunia untuk membuktikan mereka adalah tuan seluruh dunia ya dan memang beliau adalah antisemitik antisemitik bererti mereka adalah menentang kaum Yahudi segala kesusahan yang dialami oleh rakyat Jerman dikatakan berpunca daripada kaum Yahudi yang mempunyai kepentingan pribadi bukan kepentingan kebangsaan bukan kepentingan negara fascism juga anti liberalism mereka menolak sama sekali idea atau amalan hak asasi rakyat kebebasan ataupun mempertanggungjawabkan pemerintahan semua ini tidak diterima ya dan memang Uh, fasism mengenakan pelbagai sekatan kepada rakyat. Boleh dikatakan corak pemerintahannya adalah totaliter, berarti dia luas, dia menyekat sekadar yang se sekadar ataupun sedarjat yang paling tinggi sekali. Fasism juga menolak konsep pemerintahan berdasarkan perlembagaan. Macam kita tahu, macam kita sudah kata uh, kita sudah bincang dalam uh, kuliah yang su su sudah Pemerintahan berpandukan perlembagaan juga bererti pemerintah akan disekat, pemerintah akan dipertanggungjawabkan. Jadi fasism menolak idea perlembagaan, pemerintahan berdasarkan pem, uh, pemerintahan berdasarkan perlembagaan. Mereka tidak suka, tidak mahu sebarang sekatan kepada pemerintahan, khususnya pemerintahan yang diuruskan oleh pemimpin yang karisma, seorang pemimpin yang tahu apa masalah rakyat. Satu lagi ciri yang kita dapat nampak dalam kebanyak dalam negara yang fasis, dia hanya benarkan satu parti. Dia hanya membenarkan satu parti yang berfahaman fasis berfungsi. Parti-parti lain dianggap parti-parti pembangkang, parti-parti lain dianggap sebagai menjejas kepentingan negara dan di, diharang, di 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 dilarangkan ataupun dikenakan sekatan. Pendek kata dia merupakan negara yang diuruskan oleh satu parti sahaja. Empat adalah ciri di mana ada pemimpin yang berkarisma, pemimpin yang berkarisma sama ada Mussolini, Hitler, sama ada Mussolini atau Hitler. Mereka dianggapkan sebagai dewa semata-mata, macam ibu, macam bapa negara. Dan mereka menggunakan cara ketenteraan atau cara militer dan cara kekejaman untuk untuk menonjolkan kemegahan negara. Ha? Jadi kita lihat negeri Jerman telah menyerang Poland atas alasan mereka kuat. Ya, bila Britain dan negara sekutu diam saja itu menunjukkan kepada Adolf Hitler dia betul, memang negeri Jerman itu kuat dan seterusnya beberapa kawasan Czechoslovakia dan sebagainya diserang. Ya, ini seolah-olah se, se, semata-mata untuk menunjukkan sifat kemegahan negara mereka. Jelas nampak di negara fasis pemimpin bercorak diktator. Dia dianggap sebagai pemimpin yang boleh selesaikan masalah negara. Dia yang mempunyai wawasan untuk membangunkan negara. Dan apa yang dia kata itu memang menjadi undang-undang. Dan corak pemerintahan adalah bercorak totaliter. Dan kawalan Kawalan dikena Kawalan kehidupan Kawalan atas segala unsur kehidupan Dikenalkan di, Dikenakan Dan juga ada uh, Dan pihak parti akan menyelia Pembangunan negara Oleh yang demikian kita jelas nampak Ideologi ini Di samping anti-liberal Tidak sama sekali sokong dasar-dasar liberal Dia juga bercorak uh, Bercorak kekerasan Maksudnya dia nak kekalkan nilai-nilai yang ditetapkan oleh pucuk pimpinan khususnya pemimpin yang dianggap sebagai pemimpin yang mempunyai wawasan pembangunan bagi negara berkenaan. Pemimpin yang bercorak diktator yang saya kata tadi, pemimpin yang berkarismatik juga dipercayai oleh rakyat. Ya, cara dia cakap, cara dia berpidato dan cara dia dapat sokongan, cara dia gunakan media massa dan sebagainya, semua ini telah menonjolkan diri pemimpin Sebagai pemimpin yang mempunyai uh, fahaman tentang apa negara patut mencapai. Beliau juga uh, dan, dan parti politik juga digunakan sebagai alat pemerintahan. Ya? Memang uh, segala aspek tindak tanduk rakyat diawasi secara menyeluruh. Itu sebab dipanggil sebagai totaliter. Total berarti menyeluruh pemerintahan yang bercorak menyeluruh itu adalah totalitarian. Jadi segala aspek kehidupan rakyat dikawal dan diselia oleh negara. Jadi apa yang mereka hendak itu adalah kepatuhan daripada kalangan rakyat. Dan dari segi orang yang bermusuhan, nasibnya, nasib mereka adalah sungguh malang. Sama ada mereka dipenjarakan, dihapuskan ataupun dibuang negeri. Kebanyakan orang Yahudi telah melarikan diri larikan ke Amerika Syarikat dan negara-negara lain ya masa pemerintahan apa masa awal pemerintahan Adolf Hitler dan yang tak mampu lari mereka telah dihantar ke kemah concentration camp kemah khas ya di mana mereka terpaksa kerja sebagai buruh ya dan kemudian bila mereka tak tak boleh kerja lagi mereka di bunuh terus, ya. Dan uh, Fasizm juga dari segi uh, uh, negeri Jerman juga telah menggunakan pasukan tentera untuk menawan kawasan-kawasan yang jir, jiran khususnya macam kawasan Sudeten, ya. Sudeten itu di Poland dan sebagainya uh, untuk seolah-olah macam mengatakan uh, kita nak jaga kita punya Uh, rakyat Jerman uh, yang tinggal di negara itu dan sebagainya. Mereka seolah-olah macam terlibat dalam uh, peperangan kononnya untuk menunjukkan kecemerlangan keberdayaan negeri Jerman ataupun Itali dan di samping itu mengatakan bahawa mereka nak memperlindungkan golongan minoriti khususnya orang Jerman yang yang ada di Poland, Czechoslovakia dan sebagainya. Satu lagi ciri Ciri yang kelima dalam ideologi fasism adalah di mana pemimpin dimuliakan. Dalam kes uh, negeri Jerman, Adolf Hitler dipanggil sebagai Führer. Führer itu sebagai pemimpin agung. Di negeri Itali, Mussolini dipanggil sebagai Le Duce. Eh? Seorang pemimpin. Seorang pemimpin yang cemerlang dan sebagainya. Pemimpin sama ada Führer atau Le Duce itu mereka diberi pengiktirafan yang tinggi sebagai ketua negara, sebagai ketua kerajaan atau sebagai bapa negara, ya? seorang pemimpin yang tahu apa sahaja yang diperlukan oleh rakyat dan pelbagai tugu, pelbagai arena sokan telah dibinakan dan ini semua atas arahan Fura ataupun pemimpin yang dikatakan berkarisma itu. Dan yang keenam dan akhir sekali, ideologi fasisme kita boleh nampak dia bercorak anti anti komunis. Malah di negeri Jerman maupun di negeri uh, Itali uh, banyak pengikut komunis komunism telah ditangkap dan dibunuh terus ya. Dan ini adalah satu fahaman satu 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 andaian bahawa uh, komunism ini adalah parti yang anti pemerintahan dan ia perlu dihapuskan. Bagaimanapun, fasisme merupakan satu-satu ideologi yang disingkirkan, tidak popular, kita perlu ambil beberapa iktibar tentang ideologi fasisme ini bahawa dia merupakan satu ideologi yang menonjolkan idea keterlaluan nasionalisme ini. Jadi keterlaluan keterlaluan nasionalisme ini uh, tidak baik dan memang akan menjejas hak asasi orang lain hak asasi golongan minoriti golongan yang bertentangan pendapat boleh dikatakan amalan pemerintahan bercorak fasisme ini tak mungkin muncul semula terutamanya kerana rakyat sedar bahawa apa saja yang berketerlaluan tidak baik untuk kestabilan dan pemerintahan satu-satu negara. Kita telah lihat beberapa ideologi yang penting yang memang mendapat pengaruh di kalangan negara-negara. Antara ideologi yang kita telah lihat adalah ideologi liberalisme kemudian kita telah lihat corak pemerintahan yang muncul daripada ideologi liberalisme iaitu liberal demokrasi. Kita juga telah lihat ideologi uh, konservatism, macam mana ideologi konservatism uh, telah ubah coraknya dan akhir sekali kita telah lihat ideologi fasism satu ideologi yang telah akibatkan berjuta-juta orang mati berribu-ribu juta dolar harta musnah dan sebagainya jadi memang pada hari ini uh, kebanyakan negara lebih menerima liberal demokrasi sebagai dasar sebagai ideologi yang boleh dan harus dilaksanakan untuk menjayakan pemerintahan uh, yang akan ambil kira kebajikan rakyat dan kerajaan yang boleh di kerajaan yang boleh di Sekian saya harap uh, persembahan saya menerangkan uh, sejelas mungkin teori-teori ataupun ideologi-ideologi yang utama yang kita telah bincang dalam uh, dalam kuliah yang lain kita akan lihat ideologi-ideologi yang lain sekian terima kasih